All right. Okay. Saya nak minta seorang untuk bercakap sekali lagi. Tadi macam slow sangat. Cuba try sekejap. Saya nak test saya punya volume. Takut nanti you all tanya saya tak dengar pula. Boleh tak saya siapa bercakap? Okay, satu lagi sekali. Okay, try. Oh, tak dengar pula. Okay, lagi sekali. Saya tak tahu mana volume yang kuat, volume yang slow. Okay, boleh takut ni. Okay, clear. Alright, baiklah. So, untuk 1.0, approach in problem solving. Okay, so apa yang kita akan lihat dekat dalam ini. Yang pertama, our learning outcome. Okay, first learning outcome is step in problem solving. Okay, we have 5 steps in problem solving. Start from first step is problem analysis atau kita juga panggil sebagai the IPO analysis. Tapi kalau dalam exam, awak tulis problem analysis ya. Di mana dalam problem analysis, kita nak identify what is the input, process and output of the problem statement. Okay, problem solving. Apa problem yang kita nak solve? Okay. Problem yang kita nak solve adalah mathematical problem sahaja. Masalah-masalah negara, masalah-masalah peribadi kita tak selesaikan. Okay. Problem yang kita akan solve adalah mathematical problem. Okay, second step after problem analysis is design a solution. Okay, third is implementation and then testing and documentation. So this is the 5 steps in problem solving that you kena hafal. Okay, next. Apa yang berada dekat dalam setiap step ini? Okay, but before that we tengok what is problem solving. Okay, so dalam latihan ada ditanya tentang what is problem solving. So problem solving is the process of transforming the description of the problem into solution. Okay, ada problem, kita nak transform kepada solutionnya. Okay, itu yang penting. Okay, so remember the 5 steps in problem solving. Kita akan pergi detail step by step. Start dengan problem analysis. So untuk pagi ini kita akan selesaikan step yang pertama, iaitu problem analysis. Okay. So apa dia problem analysis? Problem analysis ada banyak important ya. Importance of problem analysis in project development. Tapi the most important yang you all kena tahu dulu di peringkat awal ini adalah kita nak identify what is the input, process and output ataupun kita panggil dengan IPO lah nama ringkasnya. Okay, then step one, problem analysis. There are 3 types of problems ataupun normally saya akan sebut sebagai control structure. Okay, control structure. So bila saya sebut control structure means dia merefer kepada 3 types of problem. Apa types itu? Yang pertama is a sequence, which is a series of statements they execute one after another. Yang kedua adalah selection, di mana problem selection ini we have to determine based on the certain condition. We have to make a decision, we have to choose. Okay, and lastly is repetition or looping, which is kita repeat the same process for a few times. Okay, cuba kita lihat example for each types
control structure. Okay, this is an example for sequence. For example, find sum of two numbers. Kenapa dia sequence? Sebab dia step by step. Dia tak perlu kita nak pilih, dia tak perlu kita nak ulang proses tersebut. Okay, sum of two numbers. Yang kedua, selection. Kenapa dia selection? Sebab dia ada decision. Dia ada pilihan. Okay, dan awak nampak perkataan if ini, if adalah selection. Ada pilihan. Kalau CGPA more 2.0, pass. Kalau tidak, gagal. Itu selection. Okay. Seterusnya, repetition. Okay, kita nak find area of circle for 1,000 times. Benda yang sama berulang-ulang. Okay. So, itu adalah repetition. Itulah perbezaan di antara ketiga-tiga control structure. Okay, saya bagi lagi contoh yang seterusnya. Kalau kita nampak dekat sini, semuanya berkaitan dengan BMI. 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 Tetapi, dia berbeza control structure. Macam mana nak bezakan dia? Tengok yang pertama, sequence. Bila dia melibatkan proses yang berturutan. Contoh kalau nak kira BMI, apa proses dia? Yang pertama mesti kita masukkan weight dan juga height. Lepas dah masuk weight dan juga height, next step kita kira BMI sama juga dengan weight bahagi dengan height darab height. Lepas tu baru kita dapat nilai BMI kita. Nampak tak? Dia step by step. Step 1, step 2, step 3. That's why dia sequence. Okay. Kalau selection. Okay. Selection pula. Dia dah kira dah BMI. Okay. Ataupun dia dah kira dah BMI. Dan selepas tu dia ada pilihan. Okay. Contoh step yang keempat. Dia bersambungan daripada yang atas ni. Lepas tu dia tanya pula. If BMI. Adakah BMI? Adakah BMI kita akan baca dalam bentuk. Adakah BMI besar daripada 21? Jika betul, maksudnya dia overweight. So, nampak je if ini adalah pilihan, selection. Okay. Lepas tu pula nampak kat sini BMI untuk 5 student. Okay, bila dah dapat untuk student pertama, kita nak ulang proses ni. Nak ulang balik daripada masukkan dia punya weight, height, kira. So, dapat nilai BMI dia, test BMI dia besar ataupun kecil. Itu sahaja. Okay, benda yang sama berulang-ulang. Okay, boleh tak awak bagi contoh dalam kehidupan kita? Apa benda, problem yang sama tapi benda tu boleh berlaku secara sequence, secara selection dan repetition. Macam contoh BMI ni. Apa dia dalam kehidupan kita? Kalau macam pagi-pagi tadi, dah sarapan ke belum? Ada setengah orang, dia very simple. Okay, ada setengah orang, dia very simple. Contohnya kita nak breakfast. Okay, kita nak sarapan. Ada pelajar, dia bangun, dia tengok kat bilik dia, ada roti dan juga tambah dengan air. Okay dah dia makan. Lepas tu kenyang. Ini secara sequence. Kalau secara selection, okay, dia tengok ada roti, ada air. Lepas tu dia pun fikir. Nak makan apa ya? Dia pun fikir. Roti ke? Nak air ke? Nak roti dengan air? Ataupun kafe? Dia ada pilihan. Katakan dia pergi, oh nak pergi kafe lah, nak makan roti canai. Lepas tu dia pun makan. Lepas tu kenyang. Okay, ini selection. Sebab dia kena pilih, dia tak tahu dia nak buat apa. Okay, itu selection. Proses yang sama. Lepas tu yang ketiga pula, repetition. Repetition, okay. Contoh repetition. Repetition dia boleh ambil daripada sequence dan dia boleh ambil daripada selection. Okay. Repetition ada dua cabang. Eh. Satu benda tu mungkin berlaku dalam sequence. Mungkin berlaku dalam selection.
Okey, contoh sekuen tadi yang ini. Roti ada air, dia makan dan dia kenyang. Okey, katakanlah dekat sini. Okey, kat sini eh, roti campur dengan air. Dia makan. Lepas makan, repetition dia akan tanya. Okey. Dah kenyang belum? Repetition dia ada soalan dia tanya. Dah kenyang belum? Kalau dia jawab, biasanya jawapan ni yes ataupun no. Kalau dia jawab no, maksudnya dia akan ulang balik proses tu. Dia akan ulang balik. Makan lagi roti. Ambil roti, ambil air, makan, kenyang belum? Belum lagi, ulang lagi. Lepas tu dia kata yes, dah kenyang. Baru dia stop. Okay. Kalau repetition untuk selection pula, untuk selection eh. Okay, macam ni juga tadi. Ada roti, ada air, nak pergi kafe ataupun kawan belanja. Dia kena pilih. Okay, saya nak pilih yang mana? Oh, nak suruh kawan belanja. Lepas tu makan. Dah makan, kenyang tak? Kenyang tak? Ada yes, no. Kalau tak kenyang, ulang balik. Okey, boleh nampak tak perbezaan ketiga-tiga konsep ni? Boleh bagi contoh lain tak yang dalam kehidupan kita, problem yang sama tapi dalam control structure yang berbeza? Boleh bagi contoh lain. Apa lagi benda yang berlaku? Kalau biasanya nak pergi kelas kan, perkara yang berlaku biasanya contoh sakit perut. Okey, macam nak pergi kelas, Allah sakit perut, pergi tandas, selesai, pergi kelas. Itu sequence. Kalau macam rasa tak rasa, nak pergi tak, tak eh, pergi ke tak? Taklah kot, naklah. Lepas tu kita kata, oh pergilah. So itu ada pilihan. Okay. Lepas tu kata dah pergi tandas, dah keluar, rasa nak buang lagi, pergi lagi, ulang lagi sampai lega. Dah lega belum? Belum, pergi lagi. Boleh tak? Adakah anda faham perbezaan antara ketiga-tiga control structure? Boleh bagi contoh lain? Okey. Ada contoh lain? Boleh respon? Ada banyak contoh dalam kehidupan kita. Contoh macam nak packing barang kan? Ambil-ambil barang, letak dalam beg, datang college. Sequence. Kalau repetition, nak pilih baju. Baju apa nak bawa? Seluar apa nak bawa? Beg mana? Okay, beg mana nak pakai kan? Nak pergi dengan kereta apa? Nak lalu jalan mana? Okay. Selesai. Next. So, untuk pagi ini kita akan fokus kepada sequence sahaja dulu eh. Sequence sahaja. Okay. Apakah itu problem analysis? Macam medium ada sebut tadi. Kita nak identify input, proses dan juga output. Okey. Okey, contoh kita ambil soalan yang simple ni. Calculate sum of two numbers. Inilah kita punya problem, iaitu mathematical problem. So, apa kita nak kena buat adalah kita nak kena buat problem analysis. Okay. Apa yang ada dekat dalam problem analysis, dia adalah IPO, iaitu kita nak tentukan input, proses dan juga output. Okay, kita nak buat. Problem analysis. Dalam problem analysis, kita ada input, proses dan juga output. Okey, macam mana kita nak selesaikan? Kalau kita nampak kat sini, kita mesti start dengan input, proses dan juga output. Okey, tetapi itu sebenarnya sukar. Sukar untuk kita identify apa input sebenarnya.
Okay. So dalam soalan ni kita boleh nampak what is end product yang kita nak cari. Kita nak cari apa? Kita nak cari sum of two numbers. Itu kita punya end product. Dan pastikan variable ataupun identifier yang kita guna tak lebih daripada dua perkataan. Okay. So dekat sini kalau kita nak cari sum of two numbers, maksudnya output kita, kita nak cari sum. Tulis yang tu. Jangan tulis sum of two numbers. Ada banyak sangat perkataan. Okay. Cuba cari perkataan yang satu perkataan ataupun maksimum dua sahaja. Okay. Kalau kita nak calculate sum, tulis je. Output kita sum. Prosesnya, okay, kita tulis sahaja calculate sum. Yang ni mesti kena sama. Kalau kat sini sum, mesti calculate sum. Tak boleh output dia sum, calculate total. Salah. Variable mesti kena konsisten. Okay. So macam mana kita nak dapatkan input? Input ni yang paling susah. Ini soalan yang senang. It's okay lagi. So untuk dapatkan input, input ni cara nak dapatkan input dia adalah melalui formula. Okay, melalui formula. Apa formula untuk sum? Kita nak cari sum. So sum sama dengan number one tambah number two. Jadi input kita adalah yang di belakang ni, iaitu number one. Okay, input kita number one, number two. Jadi tulis dekat sini number one, okay sorry. Number one, number two. Itu saja. Clear? Okay, tak perlu tulis number one and number two, no need. Terus buat number one comma number two. Okay, kalau tak nak buat number one, variable terpulang kepada anda. Yang nak tulis sama ada kalau nak tulis penuh number one, number two pun boleh, tak ada masalah. Cuma pastikan dia konsisten dari segi penulisan. Contoh ya, kalau awak buat number one rapat, so number two rapat. Kena konsisten. Kalau buat number one jauh, number two jauh. Kena konsisten. Okay, clear untuk soalan yang pertama? Okay, madam. Okay, baik. So, madam akan ambil contoh yang seterusnya. Simple je kan? Okay, yang kedua, ini jawapan dia. Okay. Yang kedua, average. Okay, kita ambil contoh mudah-mudah dulu kan? Okay, macam mana nak dapat? Sekejap eh. Madam, input tu memang kena tulis nombor satu dan nombor dua ke? Boleh ke bebas untuk pilih apa-apa unknown pun? Okay, boleh. Boleh. Okay, apa lagi unknown lain yang awak nak tulis? Ha, cuba bagi contoh. Cuma kita tidak menggalakkan awak menulis seperti X, Y, sebab dia macam tak nampak relate dengan soalan. Okay, kalau boleh benda yang relate, contoh sum of two numbers. Oh, dia nak nombor. So kita bagi variable yang macam berkait. Okay, kalau nak buat number, kita boleh juga buat num one, num two pun boleh. As long as kita nampak dia berkait. Ataupun Iris boleh bagi contoh lain, apa lagi unknown yang awak nak pakai? Bagus soalan tu. Thank you, Iris. Very good question. Okay. Apa unknown lain lagi yang rasa kita boleh letak? Cuma cuba elakkan unknown yang macam X, Y, A, B. Kalau tulis satu dan dua saja, okay, satu dan dua saja tak boleh. Very good. Very good example. Okay. Kalau awak tulis input satu dan dua saja, yang ini tak boleh. Okay. Sebab ini dah kira value. Ini dah kira value. Dia tak kira unknown dah. Okey, ada tak dalam matematik awak mewakilkan unknown tu dengan value? Ada tak? Pernah tak seumur hidup? Pernah tak? Contohlah saya ambil formula y sama dengan mx tambah c. Pernah tak kita wakilkan dengan y sama dengan 1, 2 tambah 3? Ha, ini tak boleh. Unknown dia tidak boleh diwakilkan dengan nombor. Okey, kalau nak ada nombor pun mesti contoh x1, X2, betul tak? Dia tak boleh hanya 1, 2 saja. Yang ini tak boleh. Yang ini boleh. Okay, clear? Sebab 1, 2 dia adalah value. Unknown adalah variable yang kita boleh substitute the value, yang dia hold the value.
Okay. Contoh macam koordinat kan, X, Y. Tapi bila kita nak buat, ada X1. Lepas tu ada X2. Ha, nampak tak? Dia tak buat 1 tu, dia buat X1, X2. Okay. Sebab unknown, dia mesti ada huruf perkataan. Okay. Clear? Is it clear? Very good question. Baguslah. Aktif. Ada banyak soalan. Okay, dah clear. Alhamdulillah. Syukur. Okay, kita pergi kepada soalan seterusnya. Bagus kalau ada soalan, terus tanya. Madam suka. Okay, next. Calculate average of three numbers. Okay, so kita nak buat problem analysis. Ataupun saya panggil IPO. Okay, macam biasa kita buat input, proses dan juga output. Ingat, step pertama kita cari output dulu. Dia nak kira apa? Dia nak kira average, Allah. Dia nak kira average. Output dulu. Jangan start dengan input. Awak akan start nanti. Start dengan output dulu. So, output kita nak cari average. Okay. So, proses. Calculate average. Input. Alamak, apa pula input dia? Macam mana nak dapatkan input? Melalui formula. Apa formula dia? Average sama juga dengan 6, 1 tambah 6, 2 tambah 6, 3. Okey, kurung, bahagi, kalau boleh guna simbol ni, bahagi 3. So kita dah nampak dah input kita apa? Jangan ambil semua. Input kita adalah unknown variable. Input kita adalah jangan ambil sampai ke bahagi 3 ni. Tidak. Ambil yang unknown saja. 6-1, 6-2, 6-3. Okey. Tulis dekat sini. Okey. Clear untuk soalan yang example yang ni? Okey. Medium pergi kepada contoh yang seterusnya. Okey, mungkin ini contoh yang terakhir medium akan explain. Lepas tu kita buat exercise. Ada example yang medium skip nanti boleh baca lah. Okey. Inilah selalu soalan yang awak akan jawab nanti. Ada persen dan sebagainya. So macam mana nak selesaikan soalan ini? Medium yang bahagi tiga kenapa tak tulis? Kenapa tak tulis? Oh, kenapa tak tulis dekat dalam input? Okey, apa itu input? Okay, apa itu input? Contohlah, kalau kita beli barang dekat pasar raya, okay, ataupun masa kita belajar dekat semester satu hari tu, apa itu input? Iaitu process of entering data into the memory of the computer. Process of entering data. So, kalau tengok tadi, kenapa bahagi tiga tu kita tak masukkan? Sebab bahagi tiga itu bukan data. Data yang kita perlu masukkan adalah nombor saja. Kita masukkan number one, masukkan number two, masukkan number three. Itu data yang kita masukkan. Contoh kita beli barang dekat pasar raya kan, dia scan. Scan itu input. Apa yang dia scan? Dia scan harga kan? Dia scan harga. Bila dia scan harga akan masuk dalam list ni, harga katakan RM1. Dia scan lagi RM2. Lepas tu adakah cashier tu dia akan tekan darab, dia akan tekan bahagi ataupun dia tekan enter je? Dia tak masukkan formula. Contoh beli barang ni ada tiga. Dia tak masukkan formula. Okay. Apa yang berada dekat bahagian input adalah unknown sahaja. Sahaja. Okay. Very good question, Hazwani. Clear tak Hazwani dan yang lain-lain? Input adalah unknown sahaja. Tidak termasuk formula. Alhamdulillah. Okay. Very good. Bagus. Soalan-soalan semua bagus-bagus. Okay. Very good. Okay. Yang ini mencabar sedikit. Mencabar sedikit sahaja. Ya. Madam tunjuk dulu. Okay. Ini kesalahan biasa buat. Mana biasa buat, Madam? Baru masuk ni tak pernah buat lagi. Ah, okay. Yang orang pelajar-pelajar dulu. Eh, kita nak buat IPO. So, apa input kita? Apa proses kita? Apa output? Okay. So output kita nak cari apa? Kalau tengok dekat panjang ni price of book after 10% discount. Alamak, macam mana kita nak tulis? Tak boleh tulis panjang-panjang kan output. Nak tulis apa?
Dia tak bagi example. Apa kita nak tulis kat sini? Output dia. Nak tulis apa? Siapa boleh bagi idea? Kalau panjang macam ni, macam mana nak ringkaskan? Kita nak start dengan output dulu. Nak tulis apa? Nak jadikan dia dua perkataan. Net price. Okay. Yes, very good. Dia kena tulis net price. Okay. Dan ingat kita tak boleh tulis nombor dekat dalam input process output ni, tak ada nombor, tak ada nombor. Faham tak? Kalau kita tengok kat tadi kan, tak ada persen. Tak ada persen. Kita tak boleh tulis 10%, tak tak boleh. Dia adalah unknown. Unknown adalah satu variable. Okay. So kita tulis net price. Okay. Proses kita akan calculate net price. Okay. So macam mana nak dapatkan input? Boleh tak bantu saya bagi formula? Apa formula untuk kira net price? Apa formula dia? Apa formula untuk kira net price? Okay, net price sama juga dengan apa formula dia? Hazwani dia kata 90% price. Itu ada clue untuk formula. Okay, clue untuk formula. Apa dia net price? Variable dia tak boleh ada special character seperti contoh net price plus, net price ada hashtag. Tak boleh. Okay. So, tolong saya. Macam mana kita nak kira ni? Awak beli buku kan? Okay, kalau kita macam pantang tengok ada sale nak beli. Adakah kita sekadar tengok sale je 10%, 20%, 50% tapi kita tak pernah kira pun. Yang kita tahu bukunya ada less tapi kita tak kira. Kan? So macam mana nak kira ni? Dah tak boleh nak kira dah. Sebab selalunya kita mungkin kita tak berkisar. Janji dapat less. Berapa less dia, berapa amount dia tak kisar. Sekarang bila jumpa programming kena kira lah, sudah. Apa formula dia? Macam mana saya nak dapatkan ni harga buku? Contoh awak beli buku, ada 10% discount. Macam mana nak kira? Boleh siapa bantu? Bagi idea untuk formula mengira net price. Okay. Hazwani tulis. Okay, yes, very good. Hazwani tulis 90 bahagi 100 darab dengan price. Okay, very good. Okay, tak clear saya padang tulis elok-elok sikit lah. Sorry lah, saya tulisan memang ini je paling elok saya boleh tulis. Okay, boleh balik bagi elok sikit lagi. Net price sama juga dengan 90 bahagi 100 darab dengan price. Okay, very good. Cuma kita nak sharpkan lagi formula tersebut. Okay, contoh macam mana kita nak kemaskan formula ni? Kita tulis, kalau 90 bahagi 100 kita terus letak nilai yang sebenar. Bukan soalan ni saja, soalan-soalan mana-mana soalan pun kalau ada nilai pecahan, kita letak nilai sebenar terus. So kita akan dapat 0.9 darab dengan price. Okay, so ini formula yang awak akan buat selepas ini. Okay, boleh? Very good. Thank you, Hazwani. Jadi kita nampak dekat sini, apakah kita punya input? Input kita apa? Jangan salah lagi. What is our input? What is the input? Yang mana satu input kita? 0.9 ke? Darab ke? Price? Yang kita nak tulis dekat input ni apa? Price. Yes, very good. So input kita yang ni, yang unknown price. Okay, so tulis dekat sini price. Okay, boleh? Ada sebarang soalan lagi? Okay, kita tengok lagi satu contoh yang ini pula. Okay, contoh yang ini. Okay, thank you Alice. Price, yes, betul.
Okay, so soalan ni ada 6% service tax. So kita akan bayar lebih daripada harga asal ataupun kita bayar kurang daripada harga asal. Kalau macam tadi diskaun, kita bayar kurang daripada harga asal kan? 0.9 kurang daripada harga asal. Untuk soalan ni, kita bayar kurang ataupun kita kena bayar lebih daripada harga asal dia. Ya, betul Ifah, bayar lebih. So kalau kita kena bayar lebih, formula dia mesti akan dapat 1 point something. 1 point something dekat belakang. Okay, bukan 0 point something. Kalau 0 point something, itu kita bayar kurang. Kalau kita kena bayar lebih, mesti jadi 1 point something. Okay, apa tu 1 something tak something tu? Okay. Kita try buat yang ni, problem statement. Ini adalah example yang terakhir yang medium akan bincang. Lepas ni kita akan buat exercise. Okay. So kita akan buat input, proses, output. Okay. Apa output yang kita nak cari? Bagi tahu saya apa output yang kita nak cari. Macam mana nak ringkaskan output yang nak dicari itu? What is the output for this problem? Panjang ni. Macam mana kita nak ringkas kan? Net juga ke madam? Yes. Kita boleh je guna net price. Tak apa ke, tak ada masalah. Boleh je. Net price. Okay. So proses dia. Calculate. Net price. Input. Ha, input mesti kena buat formula. Supaya kita boleh bagi input yang betul. Okey. Apakah formula untuk soalan ini? Macam mana kita nak kira ni? Kan kita dulu the GST, kita cakap oh the GST, GST. Tapi mungkin kita tak kira pun. Macam mana nak kira? Yes, betul Zatil. Net price. Saya tunggu formula daripada awak. Apakah formulanya? 1.06 darab per. Yes, betul Hazwani, Nadia. Masya Allah, pandai. So formula dia net price sama juga dengan 1.06 darab dengan price. Okay. So apa variabelnya? Apa input dia? Input dia adalah ya betul Hazwani, price. Eh ya Allah, terpotong pula. Okay, so jawapan dia adalah price. Macam mana? Okay tak? Senang tak? Senang tak? Seronok tak? Bolehlah, madam. Okay. Okay. Oh, ada dua why tu maksudnya okay sangat tu. Okay. So, macam madam sebut tadi, pagi ini kita akan selesaikan step yang pertama saja. Step pertama saja iaitu problem analysis. Taufik, faham madam, syukur. Alhamdulillah. Okay. So, dah ready untuk buat exercise? Ready belum? Okay. Exercise daripada buku Java. Okay. Dalam buku Java ni pun ada nota, ada nota, boleh baca. Okay, dia ada bagi nota juga dalam ni. So pada pagi ini kita akan selesaikan problem analisis sahaja dan kita dah bincang apa itu problem analisis dan apa contoh-contoh dia. Sekarang tibalah masanya untuk madam uji anda menjawab soalan exercise 1. Okay, exercise 1 ada dalam buku dekat GC tu. So kita akan baca question number 1, define problem analysis. Dah ada kan jawapan dia dalam nota tadi. So yang ni kita tak buat lah. Okay, ambil exercise 1. Kita akan start soalan 3 daripada A hingga
A hingga G. So macam mana nak buat dekat buku anda? Okay, tulis macam ni. Tulis dulu exercise 1. Okay. Okay, buku panjang tu buat memanjang, tak perlu buat kotak pun tak apa, tak ada masalah. Tulis je soalan A, B dan seterusnya. Okay, untuk link Google Drive ini, Madam dah share dah dekat grup anda, grup Telegram. Madam dah update dah link. Ha, cuba lihat balik dekat pin message. Boleh masuk dekat sini, boleh jawab dekat sini. Semestinya kena tulis dekat buku lah. Okay. Okay, dah ada seorang masuk. Okay, benda ni, exercise 1 ni kena tulis dekat buku masing-masing eh. Dan at the same time, siapa yang dah siap awal, boleh isi jawapan dekat sini untuk medium semak. Okay, boleh type jawapan dekat sini. Medium semak dan pastikan tulis dalam buku. Okay, tak perlu buat kotak macam medium, tak perlu, tulis je A. Okay, apa input dia? Okay, apa proses dia? Dan apa output dia? Itu sahaja. Okey, boleh boleh buat sekarang. Boleh isikan sekarang. Okey. Dan soalan berikutnya. Okey, madam bagi masa 5 minit untuk anda jawab. Okey, so mungkin seorang buat soalan 1, soalan A, B, C. Okey, 5 minit untuk anda cuba. Nanti madam akan semak terus eh. 5 minit daripada sekarang. Wow. Pandainya, laju je buat eh. Kasih kepada 4 orang ni. Okay, Ali, saya tak boleh masuk medium lain slow. Oh, okay, tak apa. Yang mana yang tak dapat masuk, boleh terus tulis jawapan dekat buku dan boleh juga type dekat chat dekat Google Meet. Medium akan baca. Okay? Ah, kesian awak lain. Saya semalam dengan hari ni, Alhamdulillah okay. Hari Isnin memang lepas 1 jam tu, line putus terus. Semua putus, data putus. Okay, yang tak dapat masuk boleh je type jawapan dekat, kalau nak type jawapan dekat chat pun boleh tulis je A, apa jawapan dia. Okay.
Thank you yang dapat masuk, yang bantu kita untuk buat. Okay, soalan nombor satu eh. Okay, calculate sum of two integers. Saya besarkan sikit lagi. Okay, so kita nak calculate sum, mesti ingat eh, buat daripada output dulu. Baru kita boleh elakkan daripada kesilapan. Okay, so sum kita ada number one, number two. Okay, selain daripada number one, number two, boleh juga kita tulis rapat eh. Atau nak buat number one, number two, boleh. Yang penting konsisten. Faham kan? Atau nak guna benda lain. Number one, number two. Atau nak buat nombor. Satu, dua. Boleh, tak ada masalah. Okay. So, jawapan yang betul, madam akan warnakan dengan warna biru. So, maksudnya dah betul dan dah disemak. Okay. Soalan B. Okay. Alright. So soalan minta find the average of three numbers. So kita nak cari average, betul. Cuma kita perlu gunakan perkataan calculate lah. Okay. So mana yang silap tak perlu padam. Madam akan buat something lah supaya kita tak buat lagi. Okay. So tulis perkataan calculate. Okay. Dan jawapan yang berganti tu madam buat warna lain lah. Okay, gantikan dengan calculate. Dan bagus dia dekat sini kita nampak A huruf besar dan ini A huruf besar. Maksudnya konsisten. Very good. Okay. Dan kita ada number one, number two, number three. Yes. Very good. Betul. Okay. Oh, warna lain-lain pula. Okay. Seterusnya, soalan C. Okay, kita nak cari volume of sphere. Kita nak cari volume, betul. Calculate volume, betul. So, formula sphere, apa formula dia? Betul lah, ada length, width dan juga height. Betul? Formula sphere, ada length, width, height ke? Ah, cuba type kat sini. Formula dia. Eh, type je tak apa. Contoh je kat sini. Formula. Eh? Ah, boleh type kan formula dekat situ? Tak apa, yang atas tu tak payah padam dulu. Nanti kita tengok. Ah, tulis bawah ni sayang. Tulis dekat bawah tu. Apa formula dia? Okay. Okay, 4/3 darab dengan okay, yang lain tengah buat eh. Jangan tengok je tau, buat terus. Ha, supaya waktu kelas dah siap dah kerja. Formula volume of sphere. Ha, dia yang dah dapat masuk dah ni. Okay, ataupun ada kawan yang nak bantu dekat chat pun boleh juga tulis apakah dia punya formula. Okay, tak ada siapa ke jumpa formula untuk soalan C? Ada dah. Okey, okey. Oh, cari semua pi. Okey. Hai, banyaknya pi. Okey. Patutlah eh, lama eh nak cari pi. Okey, tu betul formula dia. Radius ada satu je ke? Oh, nak cari simbol. Okey, cari dulu. Ya Allah, bagus. Gigih. Cari dulu. Kita tunggu dulu formula.
Okey, bagus. Inilah formulanya. Okey, cuma kita tak tulis dalam bentuk macam ni lah. Very good. So, kita nampak dekat sini macam mana cara nak menulis formula dalam pengaturcaraan nanti. Volume sama dengan 4 per 3 terus akan dapat nilai apa? Cuba kira. 4 over 3. Kita letak nilai siap-siap. Apa nilai 4 over 3? 1 point? 1 point berapa? Okay, ambillah 2 atau 3 titik perpuluhan. Betul eh? 1.33. Lepas tu nilai pi. Okey, dalam pengaturcaraan kita tak boleh letak simbol. Sebab programming, apa yang awak belajar dekat SEM 1? Programming, programming language. Apa perlunya programming language? Kita nak communicate. Communicate dengan siapa? Kita guna programming language nak communicate dengan siapa? Dengan orang ke? Dengan mesin? Dengan mak, dengan ayah? Dengan siapa? Programming language tu. Dengan machine, yes. So machine tak bijak macam anda semua. Dia tak tahu nilai pi tu apa. Jadi kita letak siap-siap. Okay, dan ini simbol darab. Pi terus letak 3.142. Lepas tu darab dengan dia tak pandai apa itu simbol kuasa. Dan lagi satu, dalam coding kita perlu tulis formula sebaris. Sebab coding dia type sebaris-sebaris. Kalau R kuasa 3 dia dah jadi 2 baris. Okay, so kita akan buat R darab dengan R darab dengan R. Okay, so inilah cara penulisan. Pucuk mak kau. Cara penulisan nanti dalam pengaturcaraan eh. Okay, madam highlightkan macam ni. Tapi at least yang ni baguslah awak tahu formula dia dan kita tukar. Sebab ada soalan macam ni. Soalan yang dia beri formula macam ni, dia suruh tukar dalam programming, program statement. Ada soalan dia suruh tukar daripada formula biasa kepada programming statement. Okay, so kita tukar jadi macam ni. Okay, clear tak? Jadi apakah inputnya? Input kita apa ni? Cuba bagi tahu apa input kita. So ini salah. Okay, so input kita apa? Radius, yes betul. Jadi input kita adalah radius. Okay. Radius. Macam tu. Okay. Radius ataupun ikut pula benda ni ya. Okay. Ayi kata radius betul. Sofia kata radius. Betul. Alice kata R. Betul. Okay, radius ataupun R. Dua-dua boleh diterima. Okay. Cumanya kenapa yang X, Y, Z tak boleh, kenapa R boleh? Sebab R ni memang simbol radius memang R kan. Rasanya memang common simbol dia memang R. Kalau X, Y, Z tu tak boleh lah. Dia boleh jadi macam-macam. Kalau R ni biasanya memang untuk radius kan. So nak tulis radius boleh, nak tulis R boleh. Clear tak soalan ni? Boleh? Faham? Jelas? Sangat jelas. Ke confuse lagi? Biru maksudnya dah semak. Bisa komen. Jelas? Sangat jelas? Kurang jelas? Lost? Sebelum kita pergi soalan yang seterusnya. Madam. Yes, saya. Boleh tak tolong ulang balik? Tolong online balik apa tu sayang? Ulang balik yang kenapa dia punya input tu radius? Okay, baik. Thank you. Very good question. Okay. Alice dengan Ifah dah jelas, sangat jelas dah Ali. Thank you. Okay, yang dah jelas boleh pergi kepada next question ya. Madam bantu rakan kita untuk see. Kenapa jawapan dia radius? Okay, nak dapatkan input kita mesti ambil daripada formula kan? Okay, supaya kenapa kena formula? Sebab input dia memang ada dalam formula. So kita nampak dekat sini formula kita adalah 1.33. Ini value. So tak perlu input. Input adalah unknown. Unknown, nilai yang kita tak tahu lagi. 3.142. Kena letak siap-siap nilai pi sebab komputer tak faham pi itu apa. Letak siap-siap 3.142. So ini adalah value.
kita tak input value. Kita input unknown. Dan formula dia R kuasa 3. So dia akan jadi darab R, darab R, darab R. R ni apa? R ini radius. Okay. So apa input kita? Input kita ni radius, darab radius, darab radius ini. Inilah input kita. Tapi kita tak buatlah radius sampai 3 kali. Kita ambil satu je. Sebab apa satu? Kalau radius kita kat sini 4, adakah radius kat sini akan bertukar jadi 5? Tidak, dia mesti akan 4, darab 4, darab 4. Betul? Okay, so kita ambil sekali je radius. Dan mungkin radius untuk sphere, bukan dalam dunia ni ada satu je sphere, ada banyak jenis. Mungkin radius dia 2.5. Kan? Kalau 2.5, sini pun mesti 2.5, sini pun mesti 2.5. Mungkin radius orang lain 1.3. So nampak tak kat sini nilai radius kita berubah-ubah. That's why kita tak boleh letak nilai. Kita mesti letak unknown. Radius. Okay, kalau letak radius semua mesti jadi radius. Sebab tu input kita radius. Sebab tu input kita radius. Kalau kita tulis radius. Tapi kalau kita nak tulis R pun boleh sebab radius memang simbol dia adalah R. Okay, so kalau awak tulis R, maksudnya dekat sini akan jadi R. Okay. Boleh tak? Yang bertanya tadi, siapa saya tak perasan? Macam mana? Okay tak? Boleh, Madam. Alhamdulillah, syukur. Bagus, saya tanya je. Walaupun kawan-kawan lain dah macam, oh faham. Tapi kita tak faham. It's okay. Tanya. Ingat kita nak A eh. Okay. Alhamdulillah, syukur. Dah jelas. That's why formula is very important untuk identify the input of the problem statement. Okay, next. Question D. Okay, question D kita tengok soalan kat sini sayang. D. Okay. So, apakah input D, E, F, G? Kat sini media tak salin pula soalan eh. Okay, D, E, F dan juga G. Okay. Boleh buat dulu. Kat mana nak tengok boleh rujuk dekat GC sayang. Okay, dekat GC anda tadi ni. Dekat bahagian tutorial. Okay, ni dia. Pergi dekat page. Page berapa saya pun tak pastilah. Okay, selepas. Oh, tak boleh nak download pula. Lebih kurang page 6, 7 macam tu. Okay, slow motion. Okay, kita tunggu untuk soalan D. Okay, ini soalan dia tadi. Mana soalan dia? Okay, dia kata kat sini determine the total area of a piece of land where length and width are given. Ini baru nak cari luas. Luas rectangle kan? Okay, cuba dulu.
Okey, dah 5 minit kot. Alright. Oh, saya tak dapat masuk eh. Putus hubungan sekejap ada, sekejap tak ada. Okey, ada yang lopong-lopong. Okey, it's okay. So untuk soalan D, kita nak cari total area, betul? So calculate total area, macam mana nak dapat total area sebab dia luas tanah kan? Kita ada length dan juga width. Yes, very good. Okey. So jawapannya adalah bagus. Dah dapat kenal input, proses dan juga output. Okey, next question. Yang ni nampak tak paling senang? Okey, dia kita nak cari meter. So kalau nak cari meter kat sini nak tulis apa? Tulis je calculate meter. Okey. Gitu. Okey, kita nak kira kan meter tu kan, meter darab berapa kan kita kira. So calculate meter. Macam mana nak dapatkan meter? Kita masukkan milimeter. Betul, bagus. Okey. So ini adalah betul. Okeylah tu sikit-sikit je confuse kan. Dan soalan yang terakhir, ada dua lagi. Okey. Nak cari BMI, so calculate BMI. Nak dapatkan BMI, formulanya ada height dan juga height dan juga weight dan juga height. Okey. So ini pun betul. Bagus. Okay, very good. Dan soalan yang terakhir. Kita tunggu soalan terakhir je. Dah selesai dah. Okay, dah settle dah soalan sampai F. Kita tunggu satu lagi soalan. Soalan yang terakhir. G. Okey, alamak terputus hubungan lagi. Boleh masuk tak ni? Saya line dah buat hal pula eh.
Okay, ada pun. Alright. So nampak tak antara input, proses dan output kita punya problem kita, kalau kita nampak tadi kan kesilapan kita adalah di bahagian input. So apa yang nak bantu anda untuk cari input adalah formula. Okay. So kat sini kita nak cari overtime pay. So calculate overtime pay dan input dia adalah hour. Yes, very good. Tepat sekali. Pandai, tahniah. Okay, Alhamdulillah. Selesai sudah untuk 1.0 approach in problem solving bagi step yang pertama itu problem analysis. Yeay, Tanya, pandai. So, sebelum kita bergerak kepada topik yang seterusnya, ada apa-apa soalan yang nak ditanya? Boleh ajukan soalan ya? Madam. Kalau tak ada, boleh cakap tak ada lah. Kita boleh teruskan. Okay, Alhamdulillah semuanya dah okey. Jadi untuk part yang pertama ini, kita dah selesai menjawab soalan exercise 1. Pastikan dalam ya, exercise 1, question number 3, senaraikan A hingga G. Medium kalau dekat output tu letak display boleh ke? Okey, bagus soalan tu. Oh, saya macam tak percaya korang boleh jawab. Boleh tanya soalan yang memang hebat-hebat. Okey. Untuk problem analysis, okey, saya tulis dekat sini eh. Very good question. Oh, ada lagi E. Okey, E. Oh, ni dah bincang lah tadi. Okey. Okey, saya dekat sini eh. Okey, untuk problem analysis, takkan sikit lah eh. Okey, untuk problem analisis, perkataan yang kita akan gunakan hanya, okey, saya tulis kat sini, only use input, process, output only. Baik, daripada itu tak boleh. Perkataan display dan juga print itu kita akan gunakan dalam pseudocode dan juga flowchart. Okey, di dalam problem analysis hanya boleh input, proses dan output sahaja. Okey, boleh? Okay, thank you. Bagus soalan tu eh. Display kita akan guna dekat dalam design a solution, pseudocode and flowchart. Okey, ada soalan lain lagi? Kalau dah tak ada, madam akan stop recording untuk part yang pertama. Okey, so thank you so much di atas kerjasama anda dan cuba untuk menjawab soalan-soalan yang diberikan.